Salam sejahtera, berita hari ini dipetik dari Astro Awani. Najib mau tutup 1MDB pada 2015, kata pengerusi The Age. Kuala Lumpur, pengerusi kumpulan media The Age memberitahu Mahkamah Tinggi di sini bahawa Dato' Seri Najib Tun Razak mahu menutup 1MDB kerana masalah hutangnya yang serius. Tan Sri Tong Koi Ong, 63, berkata bekas Perdana Menteri itu memberitahu beliau perkara berkenaan pada satu pertemuan yang berlangsung di kediaman Najib di Langgak Duta di sini pada 6 Mac 2015. Saksi ke-43 pendakwaan itu berkata demikian apabila disoal peguam Tan Sri Muhammad Syafi Abdullah pada perbicaraan Najib yang melibatkan penyelewengan dana RM2.3 bilion milik 1MDB. Selepas saya menjelaskan kepada beliau nota bertulis dan masalah yang timbul dalam 1MDB, Najib memberitahu saya dia akan menutup 1MDB dan selanjutnya saya berkata seseorang perlu bertanggungjawab. Daripada nota taklimat saya dengan jelas menunjukkan US 700 juta dolar dipindahkan ke Goodstar Limited, sebuah syarikat milik ahli perniagaan dalam buruan Jolo patut didakwa.